Min rasa by now semua dah tahu kan mengenai satu kes tembakan rambang yang berlaku di Thailand. Namun sebenarnya kalau nak tahu selepas tu ada lagi kes tembakan yang melibatkan remaja berusia 11 tahun yang menembak rakan selepas dikatakan berlaku pertengkaran. So this thing happened di Amerika Syarikat tau. Menerusi laporan media antarabangsa, menurut pihak berkuasa di sana, kanak-kanak berkenaan mengambil pistol itu daripada kotak yang tidak berkunci di dalam kenderaan ibunya sendiri dan telah melepaskan satu das tembakan. Hanya satu das tembakan tunggal tersebut terkena seorang remaja, lengan dia, manakala seorang lagi di bahagian tengah badannya. Selain itu, polis turut memaklumkan video pengawasan yang menunjukkan kedua-dua remaja berkenaan ketika ditembak, nasib baik berada dalam keadaan yang stabil dan ketika itu sempat melarikan diri daripada kanak-kanak itu selepas tembakan dilepaskan. Dikatakan bahawa kanak-kanak tersebut buat macam tu sebabkan pertengkaran yang bermula semasa latihan bola sepak Pop Warner di Florida, Amerika Syarikat, dan dikatakan hanya bergaduh disebabkan sebungkus snack. Suspek kemudiannya didakwa dengan satu pertuduhan iaitu cubaan membunuh tahap kedua dan telah dimasukkan di pusat penilaian juvana. Sementara itu, ibu kepada suspek berkenaan akan mengalami pertuduhan juga salah laku tahap kedua kerana telah meninggalkan pistol tanpa pengawasan. Selain polis berkata sebarang pertuduhan tambahan akan bergantung kepada sistem mahkamah. Wah, remaja yang hanya berusia 11 tahun mampu berfikir dan juga bertindak sehingga sebegitu sekali. Baiklah, jangan lupa untuk komen, share dan juga follow TikTok Majalah Remaja. Bye!